tiga task force ini, tiada elemen jenayah dikesan. Dalam kes Teoh Beng Hock ini, yang mana siasatan telah dibuat oleh pihak polis berhubung dengan kematian Teoh Beng Hock yang jatuh dari bangunan di bawah report Section 11 report di Shah Alam. Dan selepas kejadian tersebut, Mahkamah Koroner telah bersidang dan Mahkamah Koroner telah memberi keputusan. Ini adalah satu keputusan terbuka ataupun open verdict. Selepas Mahkamah Koroner ataupun inquest telah disanakan, kemudian semakan tentang keputusan Mahkamah Koroner ini telah dibuat di Mahkamah Tinggi, dan Mahkamah Tinggi mengekalkan keputusan Koroner yang memberi keputusan open verdict tersebut. Clear setakat itu ya? Dan Perubahan Suruhanjaya Diraja atau RCI telah ditubuhkan di mana telah membuat keputusan 5 alasan punca kematian Teoh Beng Hock dan semakan di Mahkamah Rayuan telah dibuat. Okey. Selepas semakan di Mahkamah Rayuan, tuntutan siwal telah dibuat oleh pihak keluarga. Alright, di setakat apa ni, pada peringkat tersebut, selepas itu pihak polis telah menubuhkan sebanyak 3 task force, 3 pasukan siasatan khas. Yang pertama diketuai oleh Datuk Rosdi, sekarang ni Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur. Yang kedua adalah diketuai oleh Datuk Amar Singh, telah bersara pun. Dan staff force yang ketiga diketuai oleh Datuk Manoharan, juga telah bersara, iaitu Ketua Urustia CID semasa dia bertugas. So, 3 pasukan siasatan telah ditubuhkan selepas itu. Alright. Hasil siasatan ketiga-tiga task force ini, tiada elemen jenayah dikesan. Tiada elemen jenayah dikesan. Setiap kali tiga-tiga task force ini menjalankan siasatan dan telah dirujuk kepada pihak AGC dan keputusannya telah di NFA. No further action. Dan yang terkini, di mana kita telah mendapat arahan daripada pihak AGC supaya pihak polis membuka kertas siasatan baru, membuka kertas siasatan baru yang disiasat di bawah Seksyen 342 Kanun Kesiasaan. Something different, bukan dia refer kepada SDR yang terdahulu. Inilah satu kertas siasatan yang baru, yang mana disiasat oleh tim daripada Selangor, JSJ Selangor, dan juga dibantu oleh pihak D5 Bukit Aman. So, satu kertas siasatan baru yang disiasat di bawah Seksyen 342 telah kita buka, dan kita telah memulakan siasatan tersebut dengan kita telah memanggil saksi-saksi yang terdahulu dan juga saksi-saksi yang baru yang kita telah kenal pasti. Setakat ini kita telah merakam sejumlah 7 orang saksi. 5 dari saksi-saksi terdahulu dan yang baru adalah 2 saksi-saksi baru yang kita telah rakam percakapan. So, selepas ini kita akan panggil sejumlah 14 orang lagi. 14 orang lagi saksi yang terdiri daripada saksi baru dan juga saksi-saksi yang terdahulu yang pernah dirakam dalam siasatan SDR. Ada satu pertubuhan Yayasan Demokrasi, ya. Ada paper mana yang kata nak jumpa dengan IG? Paper Star. Anybody from Star? Apa tu yayasan apa? Not sure. Yang menyatakan nak berjumpa dengan Tan Sri IG,
if I'm not mistaken, saya cakap saya. Okey, untuk makluman you, kita tiap-tiap minggu kita brief kes-kes yang menarik perhatian ni, termasuklah kes-kes Teoh Beng Hock ni kepada Tan Sri IGP. So setakat ini tiada keperluan untuk kumpulan tersebut berjumpa dengan IG lagi lah, sebab kita masih lagi mengendalikan siasatan ini. Teoh Beng Hock Trust on Demokrasi. Teoh Beng Hock Trust on Demokrasi. Tuhan tu kata nak jumpa dengan IG. Yesterday, if you not mistaken, saya baca sentang tu.